Terima kasih Tan Sri Speaker. Salam sejahtera dan salam perpaduan saya ucapkan kepada semua yang dimuliakan Tan Sri Speaker, barisan ahli-ahli yang berhormat dan semua yang berada di Dewan yang mulia ini. Terlebih dahulu, syabas dan saya ucapkan kepada yang amat berhormat dan Perdana Menteri kita dan semua yang terlibat dalam penyediaan Belanjawan 2024 kali ini. Perkara pertama yang ingin saya bangkitkan adalah tentang kerjasama di antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri dalam menjalankan tanggungjawab masing-masing. Kerjasama di antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri sangat penting dalam menyampaikan dan melaksanakan segala perbelanjaan tahunan yang telah ditetapkan. Sarawak kali ini diperuntukkan sebanyak RM5.8 bilion bagi tujuan perbelanjaan pembangunan. Walaupun agak kurang memberangsangkan, namun yang penting dalam hal ini adalah segala dana atau peruntukan bagi semua projek pembangunan yang telah diluluskan hendaklah digunakan sepenuhnya dengan efisien, efektif, telus dan sebaik-baiknya mengikut jadual seperti yang dirancang demi kebaikan rakyat. Di sini Mas Gading perlukan jawapan, berapakah jumlah sebenar bagi perbelanjaan pembangunan bagi negeri Sarawak dari tahun 2020 hingga hari ini berbanding dengan jumlah perbelanjaan pembangunan yang telah diperuntukkan? Sebab masih banyak projek-projek yang telah diluluskan tetapi ada yang belum dimulakan, ada yang tertunda dan yang paling membingungkan dan menimbulkan keraguan adalah bila ada projek-projek yang kononnya sudah pun diluluskan pada RMK 11 tetapi sehingga ke hari ini masih tidak jelas statusnya. Sebagai contoh, projek Jambatan Selampit dan projek Jalan Kendai. Jika boleh, bukan setakat suara tetapi jeritan marah penduduk di sana yang mana sudah dijanjikan kemudian diluluskan dalam RMK 11 namun sehingga hari ini masyarakat madani di sana masih terganti-ganti. Projek tak mula lagi, jambatan dijanji, JT diberi. Tidakkah tipu namanya ini? Jadi saya mohon sekali lagi penjelasan daripada Menteri sendiri, apakah status terkini bagi dua projek ini, Jambatan Selampit dan Jalan Kendai? Tuan Yang Dipertua, semangat kerajaan perpaduan yang kita ada pada hari ini wajar kita semai dan serap dalam setiap lapisan pengurusan dan pentadbiran negara. Tanpa mengira perbezaan politik, saya menyeru agar kerjasama di antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri, malah kerajaan tempatan serta agensi-agensi pelaksana yang berkaitan perlu diselaraskan, ditentu ukur dan diperkukuhkan agar segala manfaat yang dirancang oleh kerajaan untuk rakyat dapat dicapai. Tuan Yang Dipertua, perkara kedua yang ingin saya sentuh di sini adalah tentang SCOR ataupun Sarawak Corridor of Renewable Energy yang merupakan salah satu daripada 5 koridor pembangunan ekonomi yang diwujudkan oleh Kerajaan Persekutuan Malaysia sebagai sebahagian daripada rancangan untuk merangsang pertumbuhan yang diterajui melalui pelaburan di kawasan luar bandar Sarawak. Apabila Lebuh Raya Pen Borneo siap nanti, apakah rancangan kerajaan melalui Regional Corridor Development Authority Rekoda untuk mempergiatkan dan meningkatkan lagi ekonomi rakyat khasnya dalam industri ternakan, industri ekokultur dan industri pelancongan? Adakah kerajaan berhasrat untuk memperluaskan lagi fungsi SCOR kepada pelbagai jenis pertanian selain sawit, memandangkan Sarawak mempunyai potensi yang sangat tinggi dalam industri pertanian yang mampu membantu dalam meningkatkan security bekalan makanan negara? Oleh itu, saya ingin saya cadangkan kepada kerajaan hari ini untuk mempertimbangkan potensi yang ada di kawasan Mas Gading. Kajian serta perancangan perlu dibuat bagi mengoptimumkan potensi setiap ada di kawasan Mas Gading agar hasilnya nanti dapat jadi penyumbang kepada industri serta bekalan makanan negara kita. Tuan Yang Dipertua, dengan mengambil kira faktor perpindahan ibu kota Indonesia ke Kalimantan kelak, Mas Gading merupakan salah satu lokasi pembangunan yang perlu diberi perhatian. Terletak di bahagian paling selatan negeri Sarawak, bersempadan dengan Kalimantan dan berhampiran dengan pesisiran pantai, menjadikan Mas Gading sangat strategik. Malah melalui Kompleks Custom Immigration dan Quarantine CIQ Biawak, Mas Gading juga merupakan salah satu laluan utama bagi Malaysia Indonesia di selatan Sarawak. Dikukuhkan lagi dengan siapnya Lebuh Raya Pen Borneo nanti, Bandaraya Kuching akan menjadi semakin dekat dan saya percaya dengan perancangan yang cepat dan tepat, lebih banyak peluang pembangunan ekonomi mampu ditarik dan bagi merancangkan lagi pembangunan bahagian selatan negeri Sarawak. Mohon dipertimbangkan perancangan pembangunan bagi kawasan Mas Gading. Seterusnya, Tuan Yang Dipertua, isu beras, isu yang paling deras dibahaskan kali ini. Jelas betapa kritikalnya isu tentang masalah harga serta... Yang Mohamad, sebentar. Yang Mohamad Menteri ada mesyuarat ke ujung sana. Kalau perlu di luar, kita hormat orang yang berucap. Silakan. S-
Seterusnya, Tuan Yang Pertua, isu beras, isu yang paling deras dibahaskan kali ini, jelas betapa kritikalnya isu tentang masalah harga serta bekalan beras negara. Umumnya, sektor pertanian di negara kita ini masih sinonim dengan kemiskinan. Saya ingin mengambil negara Vietnam sebagai contoh. Dulu pernah menjadi sebuah negara yang kekurangan makanan. Namun hari ini, pengeluaran beras di Vietnam bukan hanya untuk keperluan penggunaan domestik sahaja. Malah Vietnam menjadi pengekspor beras sejak tahun 1989 dan kini merupakan salah satu pengekspor beras terbesar di dunia. Kementerian Pertanian dan Pembangunan Luar Bandar Vietnam juga telah meluluskan satu pelan tindakan untuk melaksanakan The National Strategy on Green Growth ataupun Strategi Nasional Pertumbuhan Hijau pada tahun 2021-2030 bagi meningkatkan kualiti pertumbuhan, nilai tambah, daya saing dan pembangunan mampan di samping mengurangkan pencemaran dalam pengeluaran pertanian dan di kawasan luar bandar dan menggalakkan kecekapan tenaga ke arah penyetualan karbon menjelang 2050. Persoalan saya ialah, adakah kerajaan berhasrat untuk mengambil langkah yang sama? Setakat ini, apakah pencapaian negara di dalam usaha kerajaan untuk mencapai pertumbuhan hijau ini bagi pembangunan industri pertanian kita? Perkara seterusnya yang ingin saya bangkitkan di Dewan yang mulia ini ialah mengenai isu tanah native customary right ataupun NCR. Satu isu yang sudah sinonim dengan rakyat Sarawak dan Sabah. Isu berkaitan dengan tanah ini merupakan rintihan-rintihan yang sering pusat khidmat saya terima selain masalah kebajikan, masalah kewarganegaraan dan masalah infrastruktur. Menurut laporan kajian separuh penggal RMK12, antara cabaran utama yang menyebabkan pertumbuhan ekonomi yang perlahan bagi negeri Sarawak ialah cabaran dalam pengukuran dan pemetaan tanah adat. Mengikut laporan yang sama, sehingga 2022 hanya 127,741 hektar daripada 397,000 hektar tanah adat telah dipetakan. Saya ingin tahu apakah rancangan ataupun langkah-langkah di bawah Belanjawan 2024 ini untuk mempercepatkan lagi proses pengukuran, proses pemetaan dan proses pengeluaran sijil hak milik tanah NCR bagi rakyat Sarawak bagi tempoh 2 tahun selanjutnya. Berapakah peruntukan bagi proses pemetaan tanah ini di Sarawak bagi tahun 2024? Dan setakat ini, berapakah jumlah grant NCR yang telah dikeluarkan? Tuan Yang Dipertua, di kesempatan ini juga saya ingin memohon agar pendekatan yang lebih fleksibel, adil, inklusif dan efektif perlu diambil kira untuk penyaluran bantuan-bantuan seperti bantuan pinjaman, subsidi, insentif maupun program-program daripada kerajaan kepada rakyat, khasnya rakyat luar bandar di Sarawak. Saya berpendapat one solution fits all dengan izin adalah salah satu punca yang menyukarkan ramai rakyat terutamanya di Sarawak dan Sabah tidak dapat menikmati bantuan-bantuan yang disediakan oleh pihak kerajaan, khasnya yang memerlukan geran tanah sebagai salah satu syarat permohonan. Ramai penduduk, khasnya penduduk di luar bandar, sukar untuk memohon bantuan seperti permohonan bantuan rumah, permohonan bantuan pinjaman bank bagi projek ekonomi, pembinaan jalan-jalan luar bandar dan pertanian, bantuan rumah ibadat bukan Islam dan sebagainya. Di samping itu juga, masih ramai petani-petani kecil yang usahakan pertanian mereka di atas tanah yang belum disahkan statusnya. Tuan Yang Dipertua, saya juga ingin menyentuh tentang hasrat kerajaan untuk merasionalisasikan subsidi diesel secara berfasa bagi mengelakkan ketirisan dan aktiviti penyeludupan. Persoalannya, adakah atau apakah langkah-langkah lain selain menaikkan harga diesel yang boleh diambil oleh kerajaan untuk membendung ketirisan dan aktiviti penyeludupan ini? Pendekatan merasionalkan subsidi diesel ini diharapkan dapat mengurangkan impak kepada harga barangan untuk rakyat. Tetapi apa yang berlaku sekarang ini adalah harga diesel belum naik tetapi harga barang sudah pun melambung. Apatah lagi kalau harga diesel naik nanti. The domino effect daripada kenaikan harga diesel sudah pasti secara automatik akan meningkatkan harga barangan dan seterusnya kos sara hidup rakyat. Tuan Yang Dipertua, apa yang lebih merisaukan saya ialah masalah kekurangan infrastruktur jalan yang menyebabkan ramai rakyat luar bandar di Sarawak dan saya percaya juga di luar bandar Sabah dan luar bandar sepanjang Malaysia terpaksa memilih untuk menggunakan kenderaan pacuan 4 roda yang kebanyakan menggunakan minyak diesel untuk urusan kehidupan seharian terutamanya untuk aktiviti ekonomi mereka. Saya ingin menyarankan agar satu kajian yang lebih menyeluruh dan terperinci dibuat sebelum kerajaan mengambil keputusan untuk merasionalkan subsidi diesel ini. Saya sangat berharap agar kerajaan mempertimbangkan keputusan untuk merasionalisasikan subsidi diesel ini. Kos sara hidup sekarang ini sudah sangat membebankan, terutamanya bagi golongan petani dan nelayan ataupun masyarakat luar bandar amnya. Sekiranya hasrat merasionalkan subsidi diesel ini diteruskan, apakah rancangan kerajaan untuk membantu golongan masyarakat yang akan terjejas akibat perkara ini? Tuan Yang Dipertua, bercakap tentang rumah ibadat bukan Islam.
Di Sarawak, seperti yang kita sudah sedia maklum, yang penduduknya majoriti bukan Islam, sudah tentu mempunyai lebih banyak rumah ibadat bukan Islam. Saya cukup berterima kasih kepada Kerajaan Madani di bawah pimpinan yang amat berhormat Perdana Menteri kerana prihatin terhadap kebajikan rumah ibadat bukan Islam. Selaras dengan prinsip Malaysia Madani dan fokus utama Belanjawan 2024 iaitu mengangkat darjat hidup rakyat, saya ingin memohon kepada pihak kerajaan untuk mengkaji semula dan menaikkan siling peruntukan di bawah projek Mesra Rakyat PMR kepada rumah ibadat bukan Islam yang hari ini hanya pada kadar maksimum RM50,000 sahaja. Sebelum itu, ingin saya tegaskan di Dewan yang mulia ini bahawa saya menghormati Perlembagaan Malaysia yang meletakkan Islam sebagai agama rasmi. Namun jumlah RM50,000 ini sudah tidak sepadan dengan harga kos material dan kos-kos yang berkaitan yang kini telah meningkat tinggi. Saya ingin mohon agar peruntukan dinaikkan sekurang-kurangnya RM150,000 dan saya harap permohonan saya ini dapat perhatian kerana banyak gereja-gereja daif di luar bandar yang sangat memerlukan bantuan pada ketika ini. Perkara seterusnya, Tuan Yang Dipertua, peruntukan di bawah RMK-12 menyasarkan pembinaan dan menaik taraf jalan luar bandar berturap sepanjang 700 km bagi negeri Sarawak dan 700 km bagi negeri Sabah. Walau bagaimanapun, mengikut laporan kajian skor penggal RMK-12 baru-baru ini, dari 2021 hingga 2022, hanya 110.5 km telah dibina di Sabah, manakala 65.3 km jalan luar bandar berturap bagi negeri Sarawak. 65.3 km tidak sampai pun 10%. Apakah cabaran-cabaran yang menyebabkan prestasi kemajuan pembinaan dan menaik taraf jalan luar bandar yang sangat perlahan ini? Adakah kelulusan JKR Sarawak bagi projek di bawah RM50 juta tidak mencukupi dan wajar dinaikkan? Dan adakah tindakan-tindakan khusus yang akan diambil oleh kerajaan bagi mencapai sasaran tersebut di bawah RMK-12 yang berbaki 2 tahun saja lagi? Yang Tuan Yang Dipertua, saya juga ingin menyentuh sedikit tentang Lebuh Raya Pen Bonio. Dengan siapnya Lebuh Raya ini nanti, saya percaya ramai rakyat khasnya penduduk luar bandar sedang menikmati kemudahan Lebuh Raya ini nanti. Saya ingin membawa satu isu mengenai simpang masuk dan keluar yang dibina di Lebuh Raya Pen Bonio. Merujuk kepada kawasan saya di Mas Gading, saya difahamkan bahawa dua jenis simpang iaitu Minor Junction dan Major Junction. Minor Junction ini adalah untuk kampung-kampung yang kecil dan Major Junction pula dibina bagi kawasan-kawasan yang menyambungkan beberapa buah kampung. Beza Major Junction dan Minor Junction ini adalah adanya laluan susu masuk hanya bagi Major Junction. Kalau mengikut pelan Pen Bonio, simpang Kampung Sebakok dikategorikan sebagai Minor Junction. Namun hakikatnya kawasan Kampung Sebakok ini agak besar dan terdapat beberapa buah kampung lain yang berdekatan seperti Kampung Judin dan Kampung Semapuk dan juga Kampung Paun. Jadi Minor Junction ini telah menyekarkan penduduk-penduduk setempat dan agak membahayakan. Ramai penduduk kampung yang menggunakan simpang ini telah datang mengadu kepada saya. Justru itu, saya ingin memohon agar kementerian yang berkaitan untuk melihat permasalahan ini dan mengambil langkah-langkah untuk memperbetulkan keadaan jalan yang rosak. Meletakkan papan tanda nama kampung serta kedudukan sebagai Minor Junction. Tuan Yang Dipertua, satu lagi yang ingin saya bangkitkan di sini adalah tentang usaha untuk memperkembangkan dan memperbagaikan potensi dalam industri pertanian kita. Setiap kaum negara ini kaya dengan warisan budaya dan setiap bangsa mempunyai keunikan budayanya yang tersendiri. Kalau di Sarawak, kita mempunyai banyak upacara-upacara yang berkaitan dengan pertanian yang unik dan menarik dan boleh dihidupkan semula dan sekurang-kurangnya dipelihara untuk meningkatkan bukan sahaja industri pertanian kita, malahan industri pelancongan kita. Contohnya kaum Bidayuh, kaum saya sendiri. Kaum Bidayuh mempunyai upacara-upacara ataupun ritual-ritual tersendiri, contohnya dalam penanaman padi. Dari mula pembukaan tanah untuk pertanian, kemudian dalam peringkat penanaman, hinggalah ke peringkat terakhir, iaitu peringkat menuai padi. Tuan Yang Dipertua, gawai di Sarawak, keamatan di Sabah, sambutan pesta menua yang sangat sinonim bagi masyarakat kaum asal di Borneo, iaitu upacara tradisi bagi menandakan berakhirnya musim menuai padi. Namun dengan peredaran masa dan kelekaan kita dalam menitik berat semangat atau sejarah di sebalik sambutan tradisi sebegini, saya percaya ramai generasi baru hari ini kurang celik ataupun tidak pasti cerita di sebalik semua sambutan ini. Maka dengan itu saya berpendapat usaha-usaha perlu dibuat supaya upacara-upacara tradisi masyarakat kaum asal ini dapat menambah nilai kepada industri pertanian kita bagi menghidupkan, bagi merancakkan dan meningkatkan lagi potensi dalam industri agro pelancongan kita. Jadi di sini Tuan Yang Dipertua, saya ingin tahu apakah dan berapakah peruntukan untuk meningkatkan industri agro pelancongan negara kita dan Sarawak khasnya. Saya juga ingin menyeru agar kerajaan juga memberikan peruntukan kepada NGO-NGO yang kiat mempromosikan agro pelancongan dan warisan budaya dan cara hidup tradisional di kawasan luar bandar.
Tuan Yang Dipertua, sebelum saya mengakhiri perbahasan saya tertarik dengan salah satu jenis subsidi dan program di bawah Belanjawan 2024, iaitu mengenai subsidi mekar dan program komuniti madani untuk ketersampaian perkhidmatan kepada rakyat di kawasan pedalaman. Sebanyak RM26 juta diperuntukkan bagi mempergiatkan pelaksanaan inisiatif penyediaan perkhidmatan terus kepada rakyat. Ini termasuk penawaran perkhidmatan Jabatan Pendaftaran Negara JPN, Klinik Bergerak, Klinik Pergigian Bergerak, Perkhidmatan Bergerak dan Perkhidmatan Mahkamah Bergerak yang khususnya melibatkan kes sivil. Saya menyambut baik usaha MONI ini kerana perkhidmatan sebegini adalah amat diperlukan oleh rakyat yang tinggal di kawasan pedalaman. Saya juga berharap dengan penambahan peruntukan ini, pihak kerajaan dan semua pihak yang berkaitan akan memperluaskan lagi coverage perkhidmatan-perkhidmatan ini. Tuan Yang Dipertua, bagi program komuniti madani pula, sebanyak RM1 bilion akan dimanfaatkan dengan pemberian grant di antara RM50 hingga RM100,000 kepada komuniti-komuniti yang layak. Apakah perbezaan program-program ini dengan program Satu Kampung Satu Industri? Di sini saya ingin juga turut menyarankan agar tumpuan diperluaskan lagi kepada sektor yang berkaitan dengan pemasaran, kerana salah satu masalah yang sering kita dengar ialah komuniti tidak dapat menjual hasil pertanian atau barang-barang kraft tangan mereka atau tidak tahu bagaimana mempromosikan hasil-hasil mereka. Dengan kemudahan teknologi yang ada sekarang, kaedah pemasaran sudah diperluaskan. Saya percaya sektor pemasaran ini sangat penting dan perlu diambil kira. Besar harapan saya untuk melihat program ini dapat dilaksanakan secara berkesan sesuai dengan tujuannya untuk merancangkan ekonomi di peringkat komuniti. Dengan ini, Tuan Yang Dipertua, Mas Gading mohon menyokong usul Belanjawan 2024 ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat.